Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera untuk semua. Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1. Hari ini kita akan belajar bab 2 yang bertajuk Garisan by Cikgu Balkis. Baik, kita ulang balik pembelajaran minggu lepas. Kita telah belajar jenis-jenis garisan. Okay, garisan mempunyai pelbagai jenis sifat dan identiti yang tersendiri serta memberi pengertian yang berbeza. Jenis-jenis garisan ini merujuk kepada sifat-sifat fizikal sesuatu garisan. Itu seperti kasar, halus, panjang, pendek, lurus, bengkok, terang, gelap, tebal, putus-putus dan sebagainya. Berikut adalah contoh-contoh garisan. Yang pertama kita ada di sini adalah garisan nipis. Yang kedua kita ada garisan tebal. Yang ketiga kita ada garisan bersudut. Yang keempat kita ada garisan berpancar. Yang kelima kita ada garisan putus-putus. Yang keenam kita ada garisan melengkung. Yang ketujuh kita ada garisan berlingkar dan yang kelapan kita ada garisan ber alun. Seterusnya, terdapat pelbagai kesan garisan daripada alat media yang berbeza. Okay, apakah alat dan media? Alat dan media untuk menghasilkan garisan ialah seperti pensel, arang, pen, marker pen, berus, krayon dan sebagainya. Garisan boleh menimbulkan pelbagai kesan Perasaan. Contoh, garisan tegak akan menimbulkan rasa tegas dan stabil. Garisan melintang pula akan menimbulkan rasa tenang dan tentram. Okay, kita pergi kepada contoh garisan yang pertama. Okay, garisan ini daripada alat dan media pensel. Okay, yang kedua, kesan garisan daripada arang lebih tebal. Yang ketiga, kesan garisan daripada pen. Okay, yang keempat, kesan garisan daripada marker pen. Okay, dan yang kelima, kesan garisan daripada berus. Okay, dan yang keenam, kesan garisan daripada crayon. Seterusnya, apakah gambar yang cikgu paparkan ini? Okay, berikut adalah garisan pada ibu jari ataupun cap jari kita. Adakah cap jari kita sama dengan orang lain? Okay, tidak. Cap jari setiap individu adalah berbeza. So cap jari kita adalah salah satu contoh garisan yang ada. Okey, apakah nama garisan yang terbentuk pada cap jari kita? Adakah garis nipis garis tebal, garis bersudut, garis berpancah, garis putus-putus, garis melengkung, garisan berlingkar atau garisan beralun. Ya, so jawapannya adalah garisan berlingkar. Seterusnya. Berikut adalah beberapa fungsi garisan. Kita lihat yang pertama garisan boleh menghasilkan rupa. Yang kedua garisan menghasilkan jalinan. Yang ketiga garisan mewujudkan ruang. Yang keempat garisan menghasilkan bentuk. Yang kelima garisan menghasilkan tun. Dan yang keenam garisan mewujudkan bentuk okay, yang seterusnya garisan juga boleh dihasilkan dengan pelbagai teknik cara okay, setiap teknik akan menghasilkan garisan yang berbeza okay, kita lihat contoh-contoh di bawah ini yang pertama adalah teknik capan Teknik capan ini adalah contoh kamu ambil selai daun, kamu letakkan warna air di atas permukaan daun, kamu cop, kamu tekapkan permukaan daun tersebut ke atas kertas lukisan. Bentuk yang terhasil atas kertas lukisan itu kita namakan menggunakan teknik capan. Okey. Yang kedua, teknik canting seperti mana orang mencanting batik. Teknik ketiga, Teknik titik, okay, teknik keempat, teknik collage. Cikgu yakin kamu semua dah biasa dengan teknik collage iaitu kamu gunting ataupun kamu koyokkan kertas warna kepada cebisan-cebisan kecil. Kemudian, kamu lukis sesuatu bentuk di atas kertas lukisan. Kamu letakkan gam dan kamu lekatkan cebisan-cebisan kertas warna tadi ke dalam bentuk yang kamu lukis. Itu yang kita panggil teknik collage. Okay, yang kelima adalah teknik jalinan dan yang keenam adalah teknik anyaman. nyaman okay, yang terakhir, sila ambil satu kertas lukisan. Okey, boleh gunakan satu layan kertas lukisan di dalam buku lukisan yang kamu telah beli. Tidak kira dari koperasi sekolah ataupun buku lukisan daripada kedai luar. Okey, kamu cuba buat jadual seperti ini. Ada satu, garisan nipis tajuknya dan ruang kosong yang kedua garisan tebal tajuknya ruang kosong okey yang ketiga garisan bersudut ruang kosong yang keempat garisan berlingkar ruang kosong garisan melengkung yang kelima ada ruang kosong dan yang keenam garisan beralun nak ada ruang kosong okey apa yang kamu kena buat ialah penuhkan ruang kosong itu dengan garisan yang telah dilabel contoh okay. garisan nipis Yang pertama, boleh ambil pensel, pen ataupun warna. Buat saja garisan nipis. Ia penuhkan ruang yang ada. Mengikut kreativiti kamu. Okey, yang kedua pula adalah garisan tebal. Okay, ini hanyalah contoh. Kamu boleh ubah mengikut kreativiti masing-masing. Okay, yang ketiga adalah garisan bersudut. Cikgu gunakan bentuk segi tiga. Mungkin kamu rasa kamu nak guna bentuk segi empat, pun boleh. Ini hanyalah contoh saja. Okay, mesti penuhkan ruang yang telah disediakan. Okay, contoh yang seterusnya adalah garisan berlingkar. Okay, boleh gunakan apa-apa alat ataupun media. Contoh nak gunakan pen, nak gunakan marker pen, nak gunakan pensel, nak guna highlighter pun boleh. Okey, penuhkan. Okey, yang seterusnya adalah garisan melengkung. ini adalah contoh saja kamu boleh buat ikut kreativiti kamu. Okay, untuk lebih cantik, kamu boleh rapatkan lagi garisan ni. Ini cikgu hanya tunjuk contoh, garisan agak jauh. So, kamu nak bagi lebih cantik, kamu boleh rapatkan lagi. Dan kamu boleh guna pelbagai warna dan media. Okey. Dan yang terakhir Okey, ini cikgu tukar kepada garisan beralun. Okey, dan yang terakhir adalah garisan melengkung so, apa yang kita boleh buat untuk garisan melengkung kita okay, boleh mulakan daripada bawah ok, melengkung melengkung Ini adalah contoh saja ya. Kamu boleh buat ikut kreativiti kamu. Mungkin lebih cantik. Ah. Hmm. Garisan yang lebih rapat adalah lebih cantik. Okey. Okay, itu sahaja kerja rumah untuk hari ini. Kamu boleh hantar ke Telegram cikgu secara personal kerja sekolah yang telah siap. Terima kasih semua. Assalamualaikum.